أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim Allah ma'alimna ma yang fa'una wa fa'na bima'allamtana Wazidna ilma Allah ma'ati anfusana taqwaaha وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها رب يسر ولا تؤسر رب تم بالخير اما بعد InsyaAllah kita sambung terdambur surah Ali Imran ayat 81 Sebelum kita sambung Kita tengok pengajaran ayat yang lepas Ayat 79 dan 80 Ayat 79 dan 80 ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكمة والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون <تصف> Pengajaran ayat 79 Pertama, <Tak> sesungguhnya barang siapa yang dianugerahkan oleh Allah sesungguhnya barang siapa yang dianugerahkan oleh Allah ilmu yang bermanfaat maka tidak mungkin dia akan mengajak manusia supaya menyembah dirinya atau fanatik pada dirinya kerana ilmu yang benar dan bermanfaat akan hanya mengajak manusia menyembah Tuhan yang satu. Yang kedua, barang siapa yang memaksa manusia mengikut kata-katanya atau perbuatannya maka dia telah menjadikan pengikutnya sebagai hamba kepadanya kerana mentaati seseorang adalah merupakan ibadat kerana mentaati seseorang adalah merupakan ibadat maksudnya beribadat kepada Allah bukan bermakna kita sembah sahaja tapi kita ikut cakap-cakap dia ataupun dia buat peraturan kita ikut walaupun bercanggah dengan Quran dan hadis maka itu juga dikira sebagai menyembah ataupun beribadat ini berlaku pada dalam satu hadis yang sahih kan Uh, kisah Adi bin Hatim. Huh? Pernah dengar kan? Kisah Adi bin Hatim. Yang uh, asalnya adalah seorang ulama' Yahudi. Sorry ya, uh, ulama' Nasrani. Bila turun... Uh, bila turun ayat, Ittakhazu ahbarahum ruhbanahum arbaba min dunillah. Uh, ayat ini daripada surah At-Taubah ayat 31 iaitu Allah mencela mereka-mereka yang menjadikan ahbarahum ulama-ulama mereka waruhbanahum dan pendeta-pendeta mereka sebagai tuhan selain daripada Allah. Jadi bila turun ayat ini Adi bin Hatim berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah, inna lasna na'buduhum. Wahai Rasulullah, kami tak sembah pun mereka. Macam uh, orang sembah berhala, kami tak sembah pun. Maka kata Nabi SAW, Alisa yuhilluna ma harramallahu fatuhillunahu wa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu Qala na'am qala fatilka ibadatuhum Nabi bagi pencerahan kepada Adib bin Hatim. Assalamualaikum. Kata bukankah mereka itu iaitu pendeta-pendeta dan ulama mereka membuat hukum menghalalkan apa yang Allah haram dan kamu pun ikut menghalalkan apa yang Allah haram dan ulama itu juga mengharamkan apa yang Allah halal dan kamu pun ikut mengharamkannya Bukankah begitu kata Nabi kepada Adi Kata Adi bin Hatim ya naam Maka kata Nabi fatilka ibadatuhum Itulah bentuk ibadat. Jadi ikut seseorang, ikut tu guru yang bukan perintah daripada Allah dan Rasul adalah dalam bentuk ibadat menyembah manusia. Tak perlu tu guru tu kata sembahku atau perukuk padaku atau sujud tak perlu. Okey, pengajaran yang ketiga. Sesiapa yang diberi oleh Allah kitab dan hikmah serta kenabian maka dia tidak akan menyuruh kecuali perkara yang baik sahaja yang keempat Orang beriman yang terbaik ialah Yang menjadi muallim rabbani Orang beriman yang terbaik ialah Yang menjadi muallim rabbani Iaitu yang mengajar Al-Quran dan Sunnah Kepada manusia sehingga manusia betul-betul kenal Allah dan menyembahnya. Yang kelima, sesiapa sesiapa yang menjadi muallim sahaja tetapi tidak rabbani maka ilmunya adalah cetek dan ia tidak akan mengubah hati dan akhlak manusia. kerana faedah ilmu yang sebenar ialah amalan dan akhlak yang mulia Macam mana kita nak beza Mu'alim dengan Rabbani Mu'alim ni Rabbani ha, Apa beza Dia bahasa Melayu macam sama je Mengajar dia ha? menyampaikan Mengajar menyampaikan Rabbani Apa beza mengajar dengan mendidik Rabbani hati Lebih kepada hati Ah. Ha. Boleh bagi contoh? Dia ada kaedah dalam bahasa Arab. Bil misal yattadhih al-amru kan al-maqal. Dengan contoh, dengan contoh, dengan misal semakin jelas kata-kata itu. Ah ha, kita bagi contoh daripada sirah nabi kan. Ada satu ketika seorang uh, sahabat datang jumpa Nabi nak minta apa? Nak minta izin berzina. Nabi adalah muallim rabbani. Maka sebab tu Nabi tak terus menghukum. Kalau muallim dia kata apa? Hukum berzina adalah haram, jangan berzina. Habis. Itu muallim. Tapi kalau muallim rabbani, apa Nabi cakap pada lelaki ni? Apa pandangan kamu kalau orang berzina dengan mak kamu? Setuju tak? Tak. Begitu juga orang tak setuju kamu berzina dengan mak dia. Apa pandangan kamu orang berzina dengan isteri kamu? Setuju tak? Tak setuju. Maka begitu juga orang tak setuju kamu berzina dengan isteri orang. Setuju tak kalau orang berzina dengan anak perempuan kamu? Tak setuju. Maka begitu juga orang tak suka kamu berzina dengan anak perempuannya. Itu Rabbani membuka minda, dan sehingga dia rasa, yang dia buat tu, kalau dia tak suka orang buat pada dia, dia pun jangan buat kepada orang. Sebab orang pun tak suka juga. Kan? Itu mu'alim Rabbani. Begitu kan contoh ada badui kencing dalam masjid kan? Kalau mu'alim saja dia buat apa? Ha? Haram kencing. Mengotorkan masjid. Tak beradab. Dia cerita hukum je. Tapi kalau Rabbani, Macam Nabi buat lah Nabi larang sahabat jangan marah Bagi dia selesai kencing ke bodoh siram Baru boleh didik Begitu. hmm? ha. Ikram Ada seorang Syekh Muhammad Ghazali Rahimahullah Seorang ulama di Mesir Ditanya kepada Pelajar dia Bila kamu jumpa orang yang Tak solat apa hukum orang yang tak solat? Jadi pelajar dia jawab kata Boleh terkeluar daripada Islam Boleh masuk neraka Syekh Muhammad Bukan. Ghazali jawab Bukan Hukum orang yang tak solat ialah Wajib kamu ajar dia Bisa tak? Bisa. Ha, itu muallim dengan Rabbani Kita suka menghukum tapi kita tak Bimbing dia Okey, yang ke berapa? Ciri-ciri utama muallim rabbani ialah sentiasa mengajar manusia al-Quran dan sunnah. Sehingga manusia betul-betul ikhlas beribadat kepada Allah dan mengikuti sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketujua, yang ketujuh antara sifat Mu'alim Rabbani juga ialah Sentiasa menyuruh yang ma'ruf Mencegah kemukaran Dan sentiasa sabar Sentiasa sabar dalam semua keadaan Okey, uh, ayat 80. Allahu bil amin syaitan rajim, ولا يأمركم أن تتخذ الملائكة والنبيين أربابا. Ayat murukum bil kufri ba'da iza antum muslimun. Pengajarannya pertama, wajib beriman kepada para malaikat wajib beriman dengan para malaikat bahawa mereka adalah makhluk Allah yang dicipta daripada cahaya dan bukan tuhan. Yang kedua, sesiapa yang menjadikan malaikat atau nabi sebagai tuhan dia adalah kafir. Okey dah. Nah, dua je. Kita sambut ada bor. Alhamdulillah <tuh> ibn al-Shaytan Ayat malam ni ayat 82 ha? Oh tak nampak sini 81 Dia masih lagi berlega tentang uh, Kewajipan uh, Manusia terhadap Allah dan juga kepada para Nabi Dan juga untuk menafikan Pegangan orang Yahudi dan Nasrani yang mendakwa Uh, nabi mereka adalah tuhan okay allahu billahi rajim wa iz dan ingatlah ketika mana uh, sebelum ni kita dah banyak kali jumpa waiskan. Bila sebut Waiz tu ada apa yang sebelum tu? tapi tak disebut. Ha uskur. Apa mana uskur? Ingatlah. Uskur ni ingatlah fi'il apa ni kalau bahasa Arab? Perintah. menunjukkan apa? Perintah. Perintah menunjukkan wajib. Jadi Allah Allah perintah uskur. Allah perintah pada siapa ni? Pertama kepada nabi dan perintah kepada Nabi adalah perintah kepada semua umat dia. Perintah kepada ketua bermakna perintah kepada orang di bawah. Jadi kalau Nabi wajib mengikut perintah Allah iaitu ingatlah kisah ini. Maka perintah ini juga kepada kita. Jadi bila kita baca Quran jumpa wa'is, kita kena beri perhatian. Yang lain pun kena bagi perhatian tapi yang ini lebih. Sebab ada perintah ingatlah ketika mana. Apa dia? Ingat apa ni? Akhazallah ketika mana Allah telah mengambil misak. Misak ni dia kalau makna dia dari segi bahasa Arab makna dia ahdun. Ahdun. Ahadun makna perjanjian Pernah kita jumpa tak perkataan Ahadun Dalam doa ah ke zikir ke Wa ana ala Ahdika Wa wa'dika kan Itu zikir apa tu Sayyidu Istighfar kan Wa ana ala ahdika Wa wa'dika Apa makna dia wa ana ala wa ana ala ahdika wa wa'dika aku dan aku sentiasa di atas ahdika perjanjian dengan engkau wa wa'dika janji apa beza perjanjian dengan janji kalau bahasa Melayu macam asap, kata sama kan Janji perjanjian Hmm? Ini baca sikit setiap bagi kan Perjanjian Kalau janji Tak dimenterai Yang mana Yang mana Ahdika ini kan Allah. Bawa adika? Masa depan. Betul. Okey, kalau wa ana ala aku sentiasa atas perjanjian dengan kau. Apa perjanjian kita dengan Allah? Mentahid dan beribadat pada Allah. Termasuklah semua perintah Allah, solat, puasa dan sebagainya, kan? Kemudian wawa adika? Ah betul. Yang ini perjanjian kita dengan Allah. Yang ini janji Allah untuk balas bila kita laksanakan perjanjian ini. Sebenarnya Allah perlu tak berjanji dengan kita. Bila kita taat, Allah perlu tak janji nak bagi balasan. Tak perlu. Sebab dia Tuhan. Dan kita hamba. Allah nak suruh kita buat apa-apa tanpa balasan. Itu hak dia. Dia Tuhan. Tapi Allah janji juga nak bagikan. Maka Allah janji nak bagi itu. Lebih daripada yang kita buat. Kita buat kat dunia kadang-kadang. Kita solat. Lima tahun je yang betul. Yang khusyuk. Yang Tuhan terima. Tapi yang Allah balas apa dia? Syurga berapa? Lima tahun? Tak. Jadi Allah janji ini sebab Allah. Maha pemurah. Dan Allah juga tahu kalau tak ada janji ganjaran ni agak-agak jalan tak berjanji ni? Jalan ke mana ke laut dah? Okey. Jadi misak ialah ahdun, perjanjian. Uh, dia sebenarnya misak ni ialah kuat. Sesuatu yang kuat. Sebab itulah perjanjian itu dia panggil misak. Sebab bila perjanjian dia macam ada satu ikatan yang memaksa kita untuk melaksanakan perjanjian. Biasa daripada perkataan ni, wuska, al wuska, al wuska, and misak daripada perkataan wuska. Pernah dengar tak perkataan wuska? Pernah dengar tak? Pernah baca? Wuska. bahaya apa Ada Al-Quran Tapi yang pasti tak ada dalam surah Yasin La ikraha fid-din qad tabayyana ar minal ghayr fama yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsata bil-urwati Ha, memang cekap menyambung. Fakadis tam seka. Fakadis istam seka. Bil. Puska. Allah kata siapa yang fama yakfur bi siapa yang kufur engkar semua untuk jenis tagut kemudian wa yu'min dan dia betul-betul beriman kepada Allah setelah dia buang semua kufur tagut dia pun beriman kepada Allah. Waqadis tam saka. Orang ini sebenarnya telah berpegang dengan orwah. Simpulan. Yang kuat. Yang kukuh. Ayah ini yang macam Bilal ni. Bila dia buang semua tarut, dia beriman. Azab macam mana pun, dia tak akan bergoyah Sebab apa? Dia bergantung pada tali yang sangat kukuh. Okey. Ingatlah ketika mana Allah mengambil perjanjian perjanjian an-nabiyyin dengan para nabi. Bila sebut para nabi masuk tak rasul? Masuk kan? Bila sebut rasul masuk tak semua para nabi? Tak. Okey. Uh, ingatlah ketika mana Allah mengambil perjanjian dengan para nabi. Apa perjanjian Allah dengan para nabi? Ah, uh, yang paling asas ialah nabi itu sendiri kena mentauhidkan Allah, kemudian mengajak pula orang mentauhidkan Allah. Ubudullah wa'ttakuh Lama ataitukum. Lama Manakala ataitukum aku ataitu aku memberi aku beri kepada kamu min kitab dari kitab kitab ni apa dia ni Ha, dalam tafsir mengatakan ialah kitab ini. Ha, bila sebut nakirah itu umumlah. Termasuklah kitab Taurat, Injil. Dari kitab Wahikmah dan Hikmah. Apa makna Hikmah? Hikmah juga bermakna hukum. Uh, hukum hakam ataupun syariat Ataupun peraturan Dan hikmah juga ialah Meletak sesuatu pada tempatnya Setiap hukum Allah Pasti ada Hikmah Semua Kemudian ja'akum telah, telah datang kepada kamu rasulun seorang seorang rasul musaddiqun ha ah, di sini pengajarannya Allah bagi apa kepada para nabi ni Kitab dan hikmah, kan? Pengajarannya apa? Allah bagi apa pada Qarun? Harta. Allah bagi apa pada Fir'aun? Kuasa. Antara kitab dengan harta dan kuasa mana lebih bernilai? Kitab. Kenapa? Tapi dalam sepanjang hidup kita banyak cari harta ke banyak cari kitab. Ha kenapa cakap lain buat lain ha? ha? Bercakap benarlah ha. Sebab itulah bila Allah sayang, Allah cinta pada seseorang, Allah tak bagi harta. Allah bagi kitab ilmu yang menyebabkan orang tu dapat lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Okey, kemudian datang kepada kamu Rasul. Siapa ni? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasul ni iaitu Nabi Muhammad musaddiqun, ya. Dia membenarkan. Ini sebenarnya kun-kun ni siapa ni? Allah mengambil perjanjian dengan para nabi manakala ataupun tatkala aku telah beri kepada kamu. Kamu ni siapa? <Susur> <Hah>? <Susur> tak kom ni kan kom ni orang orang depan. Bukan mereka. Sekarang ayat ni turun zaman siapa ni? Zaman Nabi Muhammad. Para Nabi ada tak depan tu? Ha? Ada tak para Nabi ketika ayat ni turun? Tak ada. Kalau dituju pada para Nabi, ayat ni bunyi macam mana? Ata itu hum, hum mereka. Jadi kum ni siapa? Ahli kitab. Nasrani dan Yahudi kan? Uh, tapi kitab-kitab sebelum tu Allah bagi pada orang yang sebelum tu Yahudi dan Nasrani zaman Nabi Allah bagi tak kitab tu kepada mereka tak tapi mereka beriman dengan kitab tu kononnya lah kan jadi Allah kata perjanjian dengan para nabi termasuklah nabi-nabi kamu ni daripada Bani Israel dan aku telah bagi kepada kamu kitab-kitab tu maksudnya bila aku bagi kitab kepada orang-orang dahulu dan kamu percaya kitab tersebut seolah aku bagi pada kamulah boleh apa? Kemudian lepas tu datang pula kepada kamu seorang rasul iaitu Nabi Muhammad. Apa apa dia yang Nabi bawa ni? Musaddiqun. Ia hanya membenarkan lima. Bagi apa yang bersama kamu. Kenapa Allah sebut Musaddiqun? Ha? apa tujuan ha? Ha. sebenarnya Allah nak tempelak bahawa dakwa mereka beriman dengan Taurat dan Injil adalah dusta Buktinya apa Bukti mereka tolak Quran sedangkan Quran tu hanya mengesahkan apa yang mereka dakwa mereka beriman kalau beriman dengan Taurat, wajib beriman dengan Quran. Sebab Quran hanya mengesahkan. Okey. Dia mengesah ni maksud apa dia? Apa maksud? Quran mengesahkan kitab-kitab yang terdahulu. Yalah, macam mana cara mengesahkan? apa ke semualah ada tak Allah sebut dalam kitab Taurat dan Injil bahawa akhir zaman ada seorang nabi ada kan ada dan betul-betul datang tak ha itu makna betul-betul datang mengesahkan dan cerita dalam Quran dengan cerita dalam Taurat ada tak percanggahan tak ada bila tak ada percanggahan ia mengesahkan jadi sebenarnya tak ada alasan untuk kamu tolak Al-Quran kalau kamu tolak tu mana sebenarnya kamu tak beriman dengan semua kitab. Ada tak orang kita, orang kita kan mengaku mulut mengaku beriman dengan Quran. Ramai kan? Tapi bila kita baca Al-Quran, ya ada kata yang ni macam tak sesuai je. Ada tak penganga ahli kitab? Mulut cakap beriman, tapi bila faham, bila kena tabatah hidung dia, insya-Allah lepas pencin saya berubahlah kan. Okey, untuk minunah pasti hendaklah kamu beriman dengannya. Uh, siapa kamu ni? Ahli Kitab. Bila datang Rasulullah membawa Al-Quran dan membenarkan apa yang kamu percaya dahulu. Maka tugas kamu sepatutnya apa? Beriman. Periman, jangan banyak cakap. Lah. Sebab dia sama saja. Dan beriman dengan nyanyi. balik pada apa? Sama ada Quran ataupun Rasulullah. Walatan surannah dan hendaklah kamu menolongnya. menolongnya membantunya apa maksud menolong ni nabi muhammad perlu tak pertolongan manusia perlu tak tak tapi ayat ni macam allah kata hendaklah kamu menolongnya sebenarnya menolong rasul ialah menolong kerja yang rasul buat apa kerja yang rasul buat dakwah menyebarkan Islam menegakkan agama Allah. Jadi kamu wajib tolong menyebarkan apa yang Nabi sebar. Kamu wajib tolong tegakkan agama yang Nabi tegakkan. Jangan buat yang berbeza. Boleh. Ah. Ha. Yang ni sebab tu Allah bagi tahu dua. Pertama wajib beriman, yang kedua wajib tolong agama Allah maknanya kalau beriman saja tak cukup mesti ada unsur me, menolong agama Allah Okey, apa hukum menolong agama Allah ni? kita dah fahamkan menolong agama Allah maknanya menyebarkan ilmu sebagaimana Nabi buat pergi berdakwah dan uh, para sahabat korbankan bukan sedikit korbankan masa tenaga, harta, bahkan nyawa untuk menolong agama Allah. Okey, jelaskan. Menolong agama Allah apa dia? Sekarang apa hukum menolong agama Allah? Sunat ke wajib ke? Ha? Wajib. Ada dalil? Ha? Apa dia? Ha. Ayat ni tak apa jelas wajib kan? Ayat apa tu? Ya ayyuhallazina amanu يا أيها الذين آمنوا كونوا كونوا أنصار الله كما قال <سؤال> عيسى ابن مريم قال الحواريين من أنصاري إلى الله سرابني هيا Uh, ayat terakhir je. Tak ingat nombor tak apa ayat terakhir ya. Ayat 14. Okey, cuba terjemah. Ya ayu allazina amanu. Sekarang Allah cakap dengan siapa ni? Ha? Tak, Allah cakap dengan beriman saja. Siapa yang tak beriman tak payah dengar. Ha? Sebab tu uh, kata Abdullah bin Mas'ud bila jumpa ayat dalam Quran ya ayyuhallazina amanu apa kata Abdullah bin Mas'ud wajib kamu dengar fokus sebab ada perintah yang Allah nak perintah ataupun larangan yang Allah nak larang yang berkaitan dengan iman kamu mana perintah tu kalau kamu buat itulah tanda kamu amanu kalau kamu tak buat perintah Allah itulah tanda sebenar kamu tak beriman jadi wajib dengar, wajib dengar dan faham. Tapi banyak kali kita jumpa ayat yang lazina amanu, kita jalan terus ataupun berhenti dulu. Apa perintah Allah? Kebiasaannya. Jalan terus. Jalan terus. Jalan terus. Kenapa? Ha? Tak senggol ya? Ha? Ha? Sadaqallah al Sebab kalau kalau nak tengok-tengok ni lambat nak khatam. Okey. Wahai orang beriman, apa perintah Allah? Kuno. Semalam kita dah jumpa kuno. Apa makna kuno? Jadilah oleh kamu. Fi apa ni? Amar. Amar. Amar menunjukkan wajib. Wajib. Kalau kamu beriman, wajib kamu menjadi ansar Allah. Penolong-penolong Allah. Apa makna penolong Allah? Penolong agama Allah. Iaitu? Sebarkan. Agama Allah ni akan tertegak tak kalau hanya kita belajar dan duduk dalam kelas je tak. tak wajib kita sebarkan dan mesti ada pengorbanan sebab itulah tidak ada sahabat yang mereka semua berkorban sama ada korbankan ilmu, masa, tenaga, harta sehinggakan nyawa dan sebab itulah agama Allah menang tak zaman Rasulullah menang tersebar sebab semua pakat tolong agama Allah Walaupun hanya masa Berapa lama? 23 tahun je Tapi agama Allah menang Sebab ramai penolong-penolong agama Allah Sekarang berapa ramai? Berapa lama dah pakat tolong agama Allah? Akhirnya okay, sejak merdeka 57 kan? Sekarang berapa dah? Ha? Menang sorak kampung? Tak, daripada merdeka 57, 65 tahun. Ha beza 65 tahun. Nabi hanya 23 tahun. Nabi 23 tahun daripada zero, Nabi seorang beriman kan? Akhirnya agama Allah menang tak? Ya, sampai ke Persia, sampai ke Rome, sampai ke Andalus Tapi sekarang 65 tahun, agama Allah menang tak? Kenapa tak menang? Ha, sebab tak semua orang Ah sebab ramai orang yang mengaku beriman tapi tak menjadi ansarullah. Dia yang banyak ialah jadi penolong. Ha jangan kasar sangat. Ha. Penolong diri, penolong keluarga kan. Betul tak banyak masa yang kita habiskan untuk tolong diri kita, keluarga kita supaya hidup senang. Betul? Betul. Tapi Nabi dan para sahabat banyak habiskan masa, habiskan duit sampai hidup susah untuk menangkan agama. Jadi agama menanglah. Betul? Okey. Nak jadi penolong Allah ni macam mana? Ha, contoh. Sebagaimana kata Isa ibn Maryam kepada pengikutnya. Kan? Kita dah jumpa ayat sebelum ni kan? Macam mana contoh penolong Nabi Isa menolong agama Allah? Ha? Sampai satu tak salah seorang pengikut dia kan? Dia tawarkan diri dia untuk ganti ah ha, itu sampai tahap tu kita mana ada orang minta sampai tahap tu kan ha orang minta apa uh, boleh tak ganti saya ceramah kan boleh tak bukan mati ni okey sama ha? insyaallah yeah. Dan satu lagi ayat uh, salah satu sebab agama kita tak menang, sentiasa ditindas, sentiasa dihina, sebab ramai yang tak tolong agama Allah, ramai yang tolong diri sendiri dan keluarga, dan Allah tak tolong, Allah tak tolong sebab apa? Kita tak tolong. Apa dalinya? Ah, uh, oh, masya Allah. Uh -huh. Ini lagi kena tolong agama Allah ni ya. Uh. Uh. Surah Muhammad ayat 7 In, in, in Tan surullah Yang sur Kumullah Wa yusabbit Akidamikum cuma terjemah In tan Sekiranya kamu betul-betul menolong Agama Allah Maka Allah janji ya yang surkum Allah. Pasti Allah akan tolong agama tu. Dan bila Allah tolong, pasti menang tak? Pasti menang. Sekarang tak menang sebab apa? Sebab Allah tak tolong ke? Sebab kita yang tak tolong agama Allah. Ini dia panggil insyartiyah. Kalau belajar bersyarat. Apa makna insyartiyah? In bersyarat. Bila Allah tolong kamu, syarat kamu tolong agama Allah. Selagi kamu tak tolak agama Allah Tidak adalah pertolongan Allah Sampai bila-bila kamu tak akan menang Kemudian Bukan setakat kalau kita tolak agama Allah Bukan setakat Allah tolak Tapi satu lagi Allah teguhkan penduduk kamu Ujian besar macam mana pun Kamu tak akan goyang Okey Qal Allah berkata Akrartum kamu, ha, apa dia? Kamu, adakah kamu telah mengakui ataupun mengiktiraf? Iqrar dah jadi bahasa Melayu kan? Iqrar Daripada perkataan ini. aqrar. Kamu telah mengakui dan wa akhastum. Dan kamu telah apa dia akhas Mengambil. Mengambil. Ah, ha? ha? ada dua Hamzah. Ah, ha, sini silap cetak lah. Ha. Sebab tu kena ada soalan ni. Adakah Allah bertanya. Adakah kamu telah mengakui perjanjian ini? Iaitu kamu nak beriman dan kamu akan menolak agama Allah. Adakah kamu mengakui dan adakah kamu telah mengambil ala zalika Ha? Assalamualaikum. Ya, yang menulis pun tak hafal, yang mengajar pun tak hafal. Zalikum. Atas yang demikian itu. Isri. Isri bermakna? Ahdi, perjanjianku. Jadi setelah datang rasul membenarkan apa yang yang kamu percaya sebelum ini iaitu dapat dalam kitab Taurat dan Injil dan kewajipan kamu pada rasul tu iaitu Nabi Muhammad wajib beriman dan wajib tolong selepas itu adakah kamu telah mengakui tentang perjanjian ini dan kamu bersedia untuk mengambil perjanjian ini ...isteri itu perjanjian aku kita pernah jumpa tak ayat ke zikir ke yang ada perkataan bukan isteri lah, tapi asalnya sama isran isran kama surah apa tu pokor ayat ayat terakhir kalau tak ingat nombor tak apa yang terakhir dia apa mana dia Cuba baca ayat sebelum dia. Rabbana. Wala tahmil alayna Wala tahmil Alayna Isran kama hamal tahu Alal lazina mi Qablina Wahai Tuhan jangan engkau tahmil Pikul Ataupun bebankan Alayna ke atas kami Isran Apa dia? Bebah yang berat Sini terjemah apa? Perjanjian Apa kaitan? Semua perjanjian berat Ada tak perjanjian kita dengan Allah Ringan je ada sebab semua perintah Allah berlawanan dengan nafsu, nafsu. jangan keberatkan ke atas kami apa yang berat qalu mereka menjawab aqrarna kami kami akui ataupun kami berikrar Qal dia berkata iaitu Allah Fashhadu Maka Bersaksilah Bersaksilah wa ana dan aku bersama kamu minasyahidin daripada orang-orang yang bersaksi jadi kalau kamu dah berikrar kamu dah akui maka bersaksilah bahawa aku akan bersama kamu menjadi orang-orang yang bersaksi jadi antara pengendara penting adalah yang ini ialah tugas utama pengikut Nabi. Walaupun ayat ini Allah kata perjanjian dengan para Nabi. Tapi kata ahli tafsir perjanjian kepada para Nabi sebenar perjanjian kepada pengikut dia. Apa yang Nabi wajib buat maka pengikut pun wajib buat. Para Nabi wajib beriman dan wajib menolak agama Allah. Maka pengikut pun wajib beriman dan wajib menolak agama Allah. Dan inilah sebenar tugas utama manusia sebagai khalifah. Okey, kemudian Allah kata fa man tawalla. Maka siapa yang tawalla berpaling ba'da zalika selepas itu berpaling selepas apa ni selepas ada berjanji dan selepas dia mengakui perjanjian tersebut dia berpaling faulaika maka itulah sebenarnya ulaika ni itulah itulah mereka orang-orang fasik apa makna fasik ni? Dia ada dua. al fisqu Ada dua. Satu. Al-Asgar. Yang kedua. Al-Akbar. Uh, fasik Asgar ni masih Islam. Contoh apa dia? Dia buat dosa-dosa kecil. Uh, ataupun dia buat dosa besar. Darah kepada mu apa minum marak berzina dia masih Islam. Dosa besar tapi fasik asgar. Fasik uh, al, ataupun al-fisku akbar pula ialah dia buat sesuatu yang terkeluar daripada Islam. Syirik, sembah berhala, percaya pada bomoh. Okey, fasik ini yang besar ke yang kecil? Ha? Yang besar. Itu dah kafir tu. Tapi adilnya Allah pada dia. tengok ah ha? siapa yang berpaling selepas itu. Apa makna selepas itu ni? Ha? Selepas ada sampai mesej dakwah kepada mereka selepas ada perjanjian. Mereka berpaling maka kafir. Makna apa? Kalau mereka berpaling sebelum sampai dakwah kepada mereka kafir tak? Tak. Itu keadilan Allah. Sebab tu apa ni? Ada hadis mengatakan apa? Ada kursi. Rahmati. Ha? Rahmati. Sabaqat. Ghadabi. Sabaqat ghadabi. Allah kata rahmat aku. Ma? mendahului kemurkaanku. Kalau ikut yang bunuh satu orang tu sepatut sepatut neraka kan ataupun tangguh dulu masuk syurga. Tapi dengan dia bertobat last minute terus masuk habis dosa dia bunuh satu orang tu tak ada sebab rahmat Allah mendalui kemurkaan Allah. Ha ni sama juga. Berpaling tu bila jadi kafir tu setelah kalau maklumat tak sampai, dakwah tak sampai, Allah maafkan. Kalau orang tu duduk di, di kawasan perhutanan, kan? Dia berhadap besar. Dan dia tak tahu hukum wajib mandi hadap besar. Dia pun solat 10 tahun. Berhadap besar saja tak mandi dan dia solat 10 tahun. Lepas itu datang ke KL tanya ustaz, apa hukum? Dia kena kodoh tak yang 10 tahun? Ha? Tapi solat dalam keadaan tak dalam keadaan berhadap besar kan tak sah. Ah ha, sebab ni. Ataupun dia solat 20 tahun dalam keadaan dia tak tahu kan tak mandi hadap besar. Tak perlu qada. Sebab rahmat Allah mengatasi kemurkaan. Tapi ada setengah ustaz lain dia akan jawab apa? Kamu kena qada semua sekali. Dan selagi tak habis kata tak boleh buat solat sunat. Solat raya, solat raya pun tak boleh. Solat terawih pun tak boleh. Kejam tak? Itu ya, wadabi ya. sabakat rahmati. Kesian lah, Ustaz-ustaz bagi fatwa ni. Okey. Kemudian Allah tanya, afaghayr afaghayra dinillah. Apakah ghayra selain dinillah? Agama Allah ya berun. Apa makna ya berun? Ayah berun makna ya telubunah. mereka mencari. soalan ni ada soalan a dia majazi ke hakiki soalan ada dua kan satu hakiki betul-betul nak jawapan nak tahu satu lagi bukan nak jawapan majazi untuk sama ada nak mencela nak mengutuk tapi dalam bentuk soalan orang dah jumpa orang kita jumpa orang tu umur 80 kan tak pernah pergi masjid kita pun tanya Bila nak pergi masjid ni? Ha. Itu soalan majazikah hakiki? Ha? Hakiki ya? Mai ha, dia jawab, ha, tengoklah, tengok, tengok ada. Tak sebenarnya itu majazik. Kita nak tahu umur kamu macam ni tak pergi masjid lagi memang teruklah. Ha. Jadi soalan ni dia panggil apa ni? Majazi, tujuannya taubikh untuk mencela mencela orang yang yang mencari agama selain daripada agama Allah. Mana satu benda yang sangat-sangat tak masuk akal? Sebab apa? Allah bagi tahu sebab. Walahu sedangkan sedangkan baginya iaitu bagi Allah aslama. Apa makna aslama? Berserah ataupun tunduk Man Siapa? Bisa Di Di langit-langit Wal ardan Dan di bumi Her Tauan Secara Sukarela Wakarhan dan secara paksa. Wa ilaihi yurja'un dan bila sebut ilaihi di awal kena terjemah hanyalah hanyalah kepadanya yurja'un mereka dikembalikan tengok bahasa Arab kalau yurja'u maknanya mereka dikembalikan tapi kalau saya tukar baris yar jiun huruf sama perkataan sama yang berbeza baris apa makna yarjiun mereka akan kembali kenapa Allah tak kata wa ilahi yarjiun kenapa sebaliknya wa ilahi yurjaun hanya kepada Allah mereka dikembalikan bukan mereka kembali ha Yalah, kenapa Allah bagi tahu mereka akan dikembalikan sebab ha <laughs> tak kalau kalau Allah kata yarjiun mereka kembali ada tak orang yang secara sukarela nak kembali kepada Allah di akhirat besok? Ha? Secara umumnya tak ada. Tak ada. Bakal orang beriman pun masih ada tak rasa takut, tak selamat di akhirat besok. Jadi akhirnya orang di yang mati ni semua dipaksa kembali kepada Allah. Dipaksa kembali kepada Allah. Okey, apa maksud ayat selepas ni? Walahu aslama min fis samawati wal ard. Apa yang Allah nak bagi tahu? Apa kaitan dengan di awal ayat ni? Afa gayaradinillahi yabghun. Ha? Oh, bukan juga. Gelap apa kaitan dengan awal ayat ni? Ha, sebenarnya Allah nak bagi tahu ini sebab uh, kamu adalah orang yang tercela bila kamu memilih agama selain pada Allah. Kenapa tercela? Sebab semua yang di langit, semua yang di bumi ikut tunduk pada Allah. Kamu ni jenis makhluk mana ni? Boleh faham? Semua yang di langit, malaikat ke apa ke, semua di bumi akan tunduk pada Allah. Sejarah paksa ataupun sukarela. Tiba-tiba kamu nak lawan Tuhan yang semua makhluk tunduk pada Allah. Mana kamu ni memang dah sewil lah. Sewil. Macam contohlah. Uh, satu Malaysia ni, semua dengar cakap saya. Semua suka pada saya. Contoh, buka saya perasan ni. Ya. Semua dengar cakap saya, semua Uh, nak cari saya. Tapi ada seorang ni jenis nak lawan saya. Pelik tak yang seorang ni? Pelik lah. Ha, itu baru satu Malaysia. Yang ni yang taat pada Allah secara sukarela dan ataupun paksa. Berapa ramai ni? Semua. Tiba-tiba kamu cari agama yang selain daripada agama Allah. Adalah sangat-sangat tercela. Sebab itu Allah sebut juga dalam surah Al-Ma'idah. Cuba tengok ayat 50.

hukuman liqaumin yuqinun. Okey, cuba tengok. Dia ayat uh, surah Maidah ayat 50 lebih kurang makna sama. Ayat 73 tapi Allah guna perkataan lain. Yang Allah guna apa? Dinilah agama Allah. Yang Allah guna apa hukumul jahiliyah. Cuba terjemah. Apakah ah ha, itu mana Allah nak mencelalah. Apakah patut hukum jahiliyah? Ya burun kamu cari adakah, ada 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 ke patut dan Allah tanya waman tanya sami mencabar siapa lagi yang paling baik hukumnya daripada hukum Allah siapa lagi dia akan jawab apa ha? Allah tapi kamu pilih hukum makna apa tu kamu sangat-sangat bodoh tengok Allah namakan hukum jahiliah apa maksud dia Jahil lawan dia? Jahil lawan ilmu? Bila Allah namakan hukum ni hukum jahilah makna Allah nak bagi semua yang bukan daripada hukum Allah semua berasaskan kejahilan. Dan semua hukum Allah berasaskan ilmu. Jadi yang ini berasaskan ilmu, yang ini berasaskan kejahilan. Tiba-tiba kamu pilih yang jahil. Mana otak kamu tak waras. Okey. Masuk universiti. Tapi ikut undang-undang, ikut peraturan orang orang-orang kampung yang dalam hutan tu. Dia masuk universiti. Bodoh tak? Ini hukum yang paling cantik daripada Allah pencipta segala-gala. Tiba-tiba kamu pilih hukum manusia yang berasas dengan kejahilan. Ramai tak ni? Ramai. Dan di sini juga Allah nak bagi hukum yang ada dua jenis sahaja, tidak ada yang ketiga. Satu hukum Allah asasnya ilmu. Yang kedua bukan hukum Allah asasnya kejahilan. Tak payah cakap hebat macam mana PhD ke kalau tidak ada sumber yang sah daripada Allah hukum jahil. Sebab tu dipanggil masyarakat zaman Nabi masyarakat jahiliah kan? Adakah orang zaman Nabi tu semua jahil tak bererti apa-apa? Tak. tak? Kan? Ada tak peniaga-peniaga uh, uh, yang hebat di Mekah? Seperti? Uh, Abu Jahal, Abu Lahak tu, tiga Abu tu semua peniaga tu. Abu Jahal, Abu Lahak, Abu Sufian. Tiga Abu bukan tiga Abdul. Kan mereka terkena berniaga ke Syam, berniaga ke Yaman kan? Memang mereka hebat dari segi ilmu perniagaan. Tapi tetap dipanggil masyarakat jahiliah. Sebab apa? Sebab dia tidak berhukum dengan hukum Allah. Mana-mana masyarakat, mana-mana kerajaan yang tidak berhukum dengan hukum Allah, boleh kita panggil masyarakat jahiliah. Sebab itu Syekh Muhammad Kutub, dia karang satu buku tajuk dia. Siapa itu? Al-Jahiliyah Al-Qarni Ishrin. Masyarakat Jahiliyah kurun ke-20. Maknanya dia ada berkurung-kurung masyarakat Jahiliyah. Okey, boleh. Jadi Allah nak bagi tahu siapa yang mencari selain daripada agama Allah memang orang yang sangat-sangat bodoh. Sebab antara hukum pencipta manusia dengan hukum yang berdasarkan kejahilan dan nafsu dia masih pilih yang berdasarkan kejahilan dan nafsu. Okey, cukup ah. Ha? Kita baca buku 62 Amalan Pembuka Pintu Surga. Uh, amalan yang kelima siapa yang ada buku muka surat 17 iaitu membaca dan mengamalkan al-Quran membaca dan mengamalkan al-Quran mungkin setakat baca hadis yang menerangkan keutamaan membaca al-Quran dan mengamalkannya di antaranya adalah Daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Yuqalu li sahibil Quran Iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'u biha Maksud dia akan dikatakan kepada orang yang sentiasa membaca dan mengamalkan Quran Baca dan amalah Apa dia kata pada orang ni Baca satu ayat dan naik Satu tingkat Bacalah dengan perlahan-lahan Dengan tertil Sebagaimana engkau membacanya di dunia Kerana sesungguhnya Derajahmu berada pada akhir Ayat yang engkau baca Maksud apa tu Mana kalau orang tanya Syurga ada berapa tingkat Ada berapa tingkat Hah Lapan Lapan itu pintu Pintu Hah Sebanyak bilangan Ayat Al-Quran Apa dalil Ayat hadis ni Sebab siapa yang baca Quran dan beramal Dikata pada dia Baca satu ayat Naik satu tingkat Sampailah ayat terakhir yang selalu baca dia nak amal Itulah tingkat terakhir Mana kalau dia baca semua ayat dalam Quran Dan beramal dengan semua enam ayat lebih Berapa tingkat dia? Ha? Enam ribu lebih lah Ustaz saya tak nak tinggi-tinggi Tingkat lima pun okey ha, Dia ingat dia ingat tingkat-tingkat Kat surga sama dengan kat dunia kan Kena pakai leh apa semua Al-Mubarak Furi berkata Yukal dikatakan yakni Saat ketika nak masuk syurga Li sahibul Quran Siapa ni? Dikata pada sahibul Quran Siapa sebenar sahibul Quran? Iaitu ahli Al-Quran Yakni yang sentiasa membaca Dan mengamalkannya Tak mesti hafal Makna kalau hafal saja tak amal Tak termasuk Kata dia dah hafal semua tiga berjuzuk, naribu ayat lebih. Tapi tak beramal, tingkat syurga dia tak sampai naribu lebih. Sebab syarat nak sampai tingkat tertinggi Kena beramal Kata ini adalah bentuk perintah Daripada kata ya, uh, rakaw, ya, Maksudnya di sini adalah Naiklah ke tingkatan-tingkatan yang ada di syurga Daripada Aisyah Okey Pengajaran daripada hadis apa dia? Apa pengajaran dia? Kita biasa dengar hadis ini kan? Kita yang be bekerja keras kat dunia Keluar pagi, balik petang Bukan uh, Bukan satu jam Kadang-kadang lapan -kadang jam satu hari kan Dan bukan satu hari Bukan berminggu-minggu Bukan berbulan-bulan Bertahun-tahun Sebenarnya kita nak apa? Yang kita duduk bekerja tu Kita nak apa sebenarnya? Kita nak kesenangan hidup kat dunia kan Daripada rumah flat nak tukar rumah Teras Daripada rumah teras nak Banglo, Daripada flat nak condo kan Daripada kereta kancik nak Honda Proton X70 ya. Daripada Proton nak ha, Apa-apalah Jadi semua orang bekerja Tak ada orang yang bekerja nak rumah yang sama je Daripada hari mula bekerja Ada saya jumpa seorang tu Rumah dia besar lah Tapi dia kata apa Dulu ustaz saya ada rumah flat je Alhamdulillah berubah dengan apa tu? Dengan dia bekerja keras, keluar pagi balik, petang. Dan bukan satu hari, bukan setahun, bertahun-tahun. Tapi akhirnya dia akan tinggal tak rumah tu? Tinggal. Ni, yang rumah yang kekal di syurga, dia tak, bila dia dapat, dia tak akan tinggal untuk selama. Bahkan dia tak nak pindah pun. Dan kerja untuk dapat tingkat rumah yang tertinggi di syurga Bukan keluar pukul ke 8, balik pukul 5 Bukan perlukan masa bertahun-tahun hanya perlu Tadabur Al-Quran Amal Tadabur Amal Betul Tapi tak ramai yang sanggup Bagi masa Untuk Membaiki kedudukannya di syurga Betul kan Kalau dah hafal Lagilah Bonus Berapa jam kita bagi masa Untuk faham Al-Quran Untuk beramal Dan untuk hafal dengan niat untuk supaya rumah kita di syurga lagi tinggi, lagi selesa, lagi mewah. Berapa jam kita habiskan setiap hari? Kalau daripada kecil kita hafal tiga kul kan. Sekarang berapa kul dah? Berapa kul? Hah? Empat kul dah. Tambah kul ya. <tuh> ya, betul, betul. Kita sampai sampai ketua kan. Baca kalau dalam salat kita dah asyik ulang tiga kul. Tiga kul. Sapa melekat nak tulis dia dah tahu dah. Ini lepas Fatihah mesti keluar Allah ni. Jadi baikilah diri kita di akhirat. Sebagaimana kita habiskan masa untuk baiki diri kita dan keluarga di dunia. Okey, satu lagi daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia pernah menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allazi yaqra'ul Quran" wa huwa mahirun bihi ma'asafaratil kiramil bararah wallazi yaqra'ul qur'ana wa yatatta'u fihi wa huwa 'alaihi syakun lahu ajrani maksudnya orang-orang yang membaca orang yang membaca al-Quran dan pandai membacanya mahir mahir di sini kata ulama mahir dari segi sebutannya tajwidnya mahir dari segi tadabburnya dan beramal dengannya maka orang ini kedudukan apa Nabi kata bersama para malaikat. Malaikat kedudukannya di mana? Tempat yang tinggi. Kemudian malaikat pula ada dosa tak? Sebab tu kehebatan manusia kalau beriman dan bertakwa dia akan lebih tinggi daripada malaikat. Dan kehinaan manusia bila tak beriman dan tak bertakwa dia akan lebih hina daripada haiwan. Macam mana cara nak jadi yang lebih baik, lebih mulia daripada malaikat. Quran je. Quran yang akan menjadikan kita lebih tinggi daripada malaikat. Jadilah orang yang mahir dengan Al-Quran. Mahir membaca, mahir tadabur dan mahir, mahir beramal serta menyampaikan. Kemudian Nabi bagi motivasi kepada orang yang tak mahir. Nabi kata apa? Siapa yang baca Quran dengan terbata-bata. Bata-bata ni makna? Ha. Ani ah, bahasa Indonesia ni. Tersekat-sekat dan ia merasa sulit membaca, tapi dia terus membaca. Maka Nabi bagi motivasi baginya dua dua pahala. Gagap tapi baca juga. Dapat dosa ke dapat pahala? Tapi ramai tak ustaz cakap kalau kamu gagap jangan baca sebab apa? menambahkan dosa. Kurang kena baca dengan betul. Kalau tak betul berdosa. Betul? Dan kesannya ramai yang tinggal kurang sebab apa? fatwa ustaz ni. Kenapa tak baca? Berdosa. Saya semakin banyak baca, semakin banyak dosa sebab baca tak betul. Tak. Kita gagap, kita baca tak betul, teruskan baca dan terus belajar. Okey. Jadi yang gagak ni berapa pahala? Dua. Dua. Yang, tak ha? tak yang tak gagak? Nabi tak beritahu. Yang tak gagak Nabi tak beritahu pahala. Yang gagak pula Nabi beritahu pahala. Macam yang gagak ni lebih baik daripada yang tak gagak kan? Yang gagak berapa pahala? Yang tak gagak berapa pahala? Syurga. Tak. Mana? Adi ni tak sebut syurga. Bersama para malaikat. Itu bukan 20 pahala, bukan 2 juta. Tarah biasa sama dengan malaikat. Okey, cukup dulu ah. Ha? Ada dua hadis lagi. Insya-Allah a uh, kelas terusnya ialah pagi besok pukul 10 pagi. Biasa pagi jemaah ada masalah Lain kan Jadi besok okey ke InsyaAllah Kalau lain tak, tak elok pun Boleh tengok rakaman uh. Jangan putus asa Sebab itu pula untuk kita Tinggikan kedudukan kita di Akhirat Okey kita tutup dengan membaca Tasbih kafarah Subhanakallahumma Wa bihamdika syadat la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.